Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. SPRM jejak baki RM260 juta. Petaling Jaya baki RM260 juta daripada lebih RM300 juta dana di bawah pakej rangsangan ekonomi yang disyaki diterima Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu dipercayai dibelanjakan semasa pilihan raya negeri dan pilihan raya umum ke-15. Sumber mendedahkan kepada Utusan Malaysia, siasatan SPRM kini difokuskan dalam pelbagai sudut untuk mesan jejak kewangan bagi tujuan mengetahui punca dan wang aliran yang keluar semasa PRU 15 dan PRN.